Jumpa lagi kita pada kali ini. Saya Nur Basirah daripada Berangan TV Channel akan melaporkan program Mesyuarat Agung Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Kebangsaan Pengkalan. Mari kita saksikan laporan. Saya nak tanya kerja yang dia ada dan sebagainya.
Soalan kedua saya, apakah penambahbaikan yang perlu PIBG lakukan pada masa akan datang? Sekarang kita macam supaya memperbaikkan lagi kita punya aktiviti yang bercorak untuk kebajikan dan mengesaskan kepada penambahbaikan masalah pendidikan segi dan berkaitan dengan kesihatan dan sebagainya. Dan kita akan juga menggalakkan kepada pelajar-pelajar supaya terus bersama-sama dengan dan waktu sentiasa bekerjasama dan mempererahkan hubungan dengan pelajar-pelajar. Soalan terakhir saya, apakah harapan Tuan terhadap murid-murid di Sekolah Kebangsaan Pengkalan Berangan? Saya amat berharap kepada pelajar-pelajar semua supaya menunjukkan cara fokusnya kepada pelajaran supaya sekolah kita ini bukan menjadi terbaik tapi sebagai contoh kepada sekolah-sekolah lain. Tapi itu kita juga mengharapkan kepada pelajar-pelajar ini supaya sentiasa menghormati guru-guru dan sentiasa mematuhi peraturan-peraturan sekolah dan sebagainya. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Tuan kerana sudi ditemui. Terima kasih dan saya ucapkan selamat berjaya. Saya Nisa Imana melaporkan Berangan TV Channel. Itu sahajalah laporan yang ingin saya sampaikan. Sekian, terima kasih.